kira-kira lebih kurang 4 bulan saya tidur di highway. Barulah saya tidur di rumah. Majlis Amanah Rakyat atau dikenali sebagai MARA merupakan salah sebuah agensi yang terlibat secara aktif dalam pembangunan usahawan. Jadi MARA sebenarnya menyediakan satu ekosistem keusahawanan yang lengkap untuk kita memastikan usahawan-usahawan ini dapat dibantu melalui program-program dan juga inisiatif yang kita sediakan di bawah ekosistem keusahawanan ini. Sekurang-kurangnya ekosistem keusahawanan yang lengkap itu perlu menawarkan ataupun boleh menawarkan tiga elemen ini. Pertamanya, latihan kepada orangnya iaitu usahawan, program pembangunan perniagaan ataupun kita membantu perniagaan usahawan, dan yang ketiga menyediakan sistem sokongan. Sistem sokongan yang disediakan oleh MARA di sini meliputi pembiayaan perniagaan, premis perniagaan dan juga khidmat nasihat perniagaan. Jadi dalam kita nak memastikan usahawan-usahawan ini sentiasa diberikan perhatian dan bantuan, MARA juga telah menyediakan pelbagai program-program dan juga inisiatif untuk membantu usahawan-usahawan ini agar mereka ini terus berdaya maju dan berdaya saing. Sepanjang tahun ini, kita telah pun melatih ataupun memberikan bantuan kepada 753 usahawan dengan nilai peruntukan yang telah pun dibelanjakan melebihi 29 juta. Jadi kalau kita merujuk kepada skim pembiayaan perniagaan yang telah kita berikan kepada usahawan-usahawan, sebanyak lebih daripada 28 juta telah kita salurkan kepada lebih 258 usahawan di seluruh negeri Perak. Kita juga memberi fokus kepada pembangunan usahawan belia, yang mana usahawan-usahawan ini selain daripada kita berikan dalam bentuk latihan keusahawanan, kita juga menyediakan pakej-pakej latihan yang pakej-pakej pembiayaan yang dapat membantu meningkatkan perniagaan mereka. Jadi untuk itu, lebih daripada 50 usahawan telah pun kita berikan kemudahan pembiayaan perniagaan dengan nilai RM773,000 sepanjang tahun 2022. Selain daripada itu juga, Pejabat MARA Negeri Perak telah menyediakan takwim program keusahawanan ataupun latihan keusahawanan, yang mana sepanjang tahun ini kita telah melaksanakan 15 program latihan keusahawanan yang telah melibatkan 415 usahawan seluruh Negeri Perak, dan belanja yang terlibat adalah sebanyak RM254,000. Antara lainnya, persijilan yang telah kita berikan kepada usahawan-usahawan adalah melalui persijilan BES yang sangat diperlukan oleh usahawan-usahawan di dalam industri makanan dan juga minuman. Selain itu juga, ramai juga usahawan telah kita bantu melalui program persijilan halal, persijilan ISO dan juga persijilan trademark dan sebagainya. Jadi seramai 55 usahawan telah kita berikan persijilan sepanjang tahun 2022. Kita menggalakkan usahawan-usahawan untuk melaksanakan perniagaan secara atas talian atau melaksanakan pendigitalan ke atas perniagaan mereka. Dalam aspek ini, MARA telah menyediakan program Digital Biz, yang mana usahawan-usahawan yang telah dibantu, mereka ini akan mendapat aplikasi perniagaan seperti pengurusan perakaunan secara atas talian, pengurusan jualan secara atas talian ataupun apps-apps yang berkaitan dalam memastikan perniagaan mereka ini melalui revolusi digital yang akan memberi kecekapan yang berbeza dalam menguruskan perniagaan. Jadi untuk itu, 25 usahawan telah kita berikan perniagaan Digital Biz, geran Digital Biz, untuk memastikan mereka ini diberikan bantuan untuk meningkatkan kemahiran ataupun kecekapan dalam menguruskan perniagaan mereka. Seramai 38 usahawan telah mencatatkan jualan melebihi RM1 juta. Ini merupakan satu kejayaan kepada MARA dan juga agensi-agensi lain yang terlibat dalam membangunkan usahawan-usahawan ini. 38 orang usahawan yang telah mencatatkan nilai jualan melebihi RM1 juta ini adalah merupakan satu rekod, dan rekod jualan secara keseluruhan adalah sebanyak RM123 juta. Jadi ini menunjukkan
bagaimana aktifnya usahawan-usahawan ini telah menyumbang kepada peningkatan ekonomi di negeri Perak secara khususnya. RM34 juta sebenarnya disumbangkan oleh penglibatan usahawan belia. Jadi sebenarnya usahawan belia ini merupakan golongan yang perlu diberikan perhatian untuk memastikan mereka ini berdaya tahan dan terus berkecimpung dalam perniagaan secara aktif, termasuk juga seperti mana kita tahu trend perniagaan sekarang memerlukan teknologi, memerlukan pendigitalan, yang mana ini adalah kelebihan-kelebihan yang boleh dicapai ataupun diperolehi oleh usahawan-usahawan belia. MARA turut menyediakan kawasan industri yang bertaraf GMP untuk kita memastikan usahawan-usahawan ini mempunyai premis perniagaan ataupun infrastruktur perniagaan yang kondusif dalam mereka melaksanakan perniagaan mereka. Sekiranya mereka ini mempunyai kilang bertaraf GMP, usahawan-usahawan ini sebenarnya telah dibantu untuk memastikan produk mereka adalah bertaraf export ready untuk dihantar ataupun diekspor ke luar negara. Selain daripada itu, MARA turut menyediakan program Gate to Global, yang mana program ini adalah sebagai satu program yang akan membantu usahawan-usahawan ini menyediakan diri dan juga produk mereka untuk masuk ke pasaran global. Jadi sepanjang tahun ini sebenarnya kita telah ada 20 usahawan yang telah kita berikan latihan di bawah program Gate to Global, dan 10 usahawan telah berjaya menembusi pasaran ke luar negara seperti di Singapura, Indonesia, Brunei, Vietnam, Filipina dan juga negara Timur Tengah. Jadi ini antara kejayaan-kejayaan yang telah dicipta oleh MARA melalui program-program keusahawanan yang kita laksanakan. Para usahawan ataupun orang awam boleh mendapatkan ataupun akses maklumat ini melalui laman web MARA www.mara.gov.my dan boleh akses kepada portal keusahawanan untuk mendapatkan maklumat-maklumat berkaitan program-program keusahawanan kita. Selain itu juga program-program latihan, program-program skim pembiayaan dan juga premis perniagaan, permohonan boleh dibuat secara atas talian melalui portal ini. Sekiranya usahawan-usahawan menghadapi masalah untuk akses kepada portal ini, usahawan-usahawan boleh terus ke pejabat-pejabat MARA yang ada di seluruh daerah di negeri Perak. Kita ada 10 pejabat MARA di daerah seluruh negeri Perak, di Kuala Kangsar, di Taiping, kita ada di Hilir Perak, kita ada di Kerian, Batang Padang, Mualim, dan kita juga ada di Lenggong, di Hulu Perak dan juga di Manjung dan Perak Tengah. Jadi sangat mudah sebenarnya, just datang ke pejabat MARA, dapatkan khidmat nasihat dan juga bantuan daripada pegawai-pegawai kami. InsyaAllah kita bersedia dan sentiasa mengalu-alukan kedatangan usahawan untuk kita memastikan usahawan mendapat maklumat yang tepat tentang program-program keusahawanan yang MARA sediakan. Saya Ismail bin Ahmad. Saya memiliki sijil kemahiran Malaysia. Saya menceburi bidang automotif, membaik pulih kenderaan, tayar dan kepelbagaianlah servis kenderaan berat dan ringan. Dan saya bermula pada kira-kira tahun 2003 dan sekarang saya memiliki 4 cawangan di negeri Perak. Pada awalnya, jadi kira-kira lebih kurang 4 bulan saya tidur di highway, barulah saya tidur di rumah dan mulalah pada orang telefon kan, customer pelanggan menelefon untuk buat breakdown kerja-kerja kat luar sebab ketika tu saya tak ada bengkel lagi. Jadi alhamdulillah daripada 2006 tu saya bermula ada kedai sendiri. Daripada itulah saya dapat pembiayaan dan saya agak struggle nak cari dana untuk beli barang, mesin. Pembiayaan MARA daripada awal yang saya sebut tadi, permulaan perniagaan pada 2006. Jadi MARA memberi pembiayaan pinjaman dan alhamdulillah beberapa kali yang telah MARA bagi peluang pinjaman dan kita berusaha sama ataupun menjadi usahawan MARA. Jadi alhamdulillah pada yang terbaru ni adalah pada 2022. Jadi alhamdulillah kita juga ada satu buat program auto export. Ini auto export ni adalah
gabungan di antara MARA, Petronas dan usahawan MARA lah. Jadi ini adalah satu-satunya yang pertama di Perak dan insyaAllah akan beri manfaat kepada ramai anak-anak Perak. Ini adalah hasil yang kita nampak daripada bantuan MARA itu sendiri. Nasihat saya bagi usahawan-usahawan di luar sana yang juga ingin menceburi bidang keusahawanan, jadi perlu ada rasa semangat yang tinggi dan jangan putus asa, kan? Turun naik perniagaan ni, dalam perniagaan ni memang dah jadi lumrah.